Assalamualaikum, selamat datang. Saya Azim. Hari ni saya nak share sikit pasal ubat kuat lelaki. Tornado Balls. Ni dia, Tornado Balls. Ubat ni memang paling power saya pernah jumpa. Saya tak pernah jumpa lagi ubat paling power yang macam ni. Memang terbaik lah. Kalau nak cakap pasal seks tu, diranjang tu, memang batang memang keras. Memang puas lah. Bini pun banyak kali climax punya. Macam main gym ni, badan kita letih-letih kan, memang sesuai lah ambil yang ni. Dia bagi tenaga 100% power. Terbaik.